Betul lah. Weh, kena KS weh. Enemy spotted. For real this KS time. dengan pot weh. Let's go. We see the hype outside, right from the house. Took it straight from outside, straight to the couch. We put the mic outside, edit shit out. Kan makan itu dia. Ni je, kilo satu lah. Jos lah. Jos. Beratur. Lag. Itulah lag. Apa tu? Mungkin. Sana ada lagi rezeki jauh. Bising lah. Sumpah ada orang kat sini. Pasti member-member dia tak ikut. Gila, oi. Seorang tujuan kat kita. Tapi yang lain, kan ni set. Dia belah. Tu ada orang. I got supplies. Tu helmet tu yang aku tanda ni. Ada orang weh. Kat bukit weh. Dia datang. Dia fly. Coming. Gerak. Oi. Watch out. Nampak tak? Ni tu. Ada skru. Oh, MK kat rumah tadi aku dah swap. Aduh. Gila. Gigi. KD4. Siap dah ni. Bau yang set-on. Kan. Hari tu aku dah KD5 tau. Lepas tu aku barbar teruk. Dah tu 2. Tak bohong lah. Betul. Mark the location. Tak percaya je. Ya bang. Dia auto spray. Dengan helmet tak pakai apa. Hack bang Kimi. Aku dah tanda. Report dia. Oi. Mana ni tembak aku 2 kali boleh mampus. Itulah pasal. Jadi dapat ban laju. Ni helmet dekat rumah tadi. Ni one shot one kill ni. Tak tahu macam dekat rumah sini. Mark the location. Oi. Pasal ni sama jam Paris. Cepat. Tak sempat. Weh, dengar bom. Oh, tak. Bot. Sabar. Dia dekat rumah tu. Takut dah keluar pula. Serius lah. Serius lah, bedis. Ni ambil helmet ni. Helmet ni. Masa dia hit abang 2 kali je siap. Power tau. Dia pakai. Ambil lah. Let's go. Season je lain macam. Dia pakai MK.
Dia tengok kat belakang dia. Dia ada mampus kat situ. Apa? Memang hacker lah. Betul hacker. Mencet-mencet ke? Kelas kau tengok kat Sakit mi. Jangan mi. Dia. Patut dah kena 2 kali kan. Lah sakit. Lari. Aiban Najo. Sana. tanda lah Min. Tu lagi seorang ni. Kat batu ni. Kat batu. Tu. Batu jom. Sana. Kanan. Ni? Tu batu tu. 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 Cantik. Auto contact. Ada lagi tu. Serata. Settle. Dia lari Hacker dah mampus. Nak pakai helmet dia nak tunjukkan dia punya rambut. Tu lepaskan rambut dia terpacak. Tu. Kat rumah kecil. Kenapa dia Bodoh duduk je orang tu. joki? Tu JKTV tu. Duduk dalam dia. Seorang jangkung kat Orang lain. pening kepala tu. Tahu tak apa. Bingung. Tu. Lebih-lebih kau kita je ni. Belum habis. Masih perlu boleh. Belum habis. Ni saja. Tembak je. Dia dah takut nak keluar. Boom. Ni. Ui, sakit ke Ubi. tu? Payuh. Dia dah keluar ke? Belum. Dekat. Tanya dia sakit ke tu? I coming ba Najo. Oi. Hilang. Kau tengok mana kau? FPP lagi pening kali. Pakai lompat cacing. Tahu tak apa. Cari kau pakai lompat cacing boy. Aku cari. Sampai. Itu. I see him. Let's go. Watch out! Watch out! Lily. Jangan macam tu Lily. Yes. Rosek kena dekat situ terus zoom. Mesti tepat. Tak, ada apa-apa. Aku punya. Nak biar aku punya. Kau pergilah ambil yang orang tu. Aku punya. Aku punya. Jadi orang betul lah. Hati-hati. Enemies ahead! Dah. Dia boleh loot kat situ.
Alamak. Kami. Dia dah lubang, tembak bang, dia dah lu. Tembak dia depan. Lalu. Mana dia? Oh tu. Dengan prawn. Ui, siapa pakai kau? Tolong sini Dia tak? nak on the way. Jap. Pak Kimi, Pajali. Jap. Kami Ambil layan bot. Ni risiko. Ni kat abang. Jap, Titi. Aku sama yang sini. Ayang. Ada lagi, kenok. Tu lah. Wait, kena kat S weh. Enemy spotted. For real this Kena time. dengan pot weh. Orangnya kat Wait. Squad. Tolong, squad. Watch out! Let's go, terus. Ada lagi seorang. Tak bawah. Watch out! Tak bawah. Mantap. macam mana macam. Enemies ahead! Mantap. Oh. Belakang. Mentang yang betul lagi. Gairu. Belakang. Ada lagi. Ya, cocok lu. Ada lagi tapi tak nampak kat mana. Tu kat rumah. Tanda lah bang. Tunggu tak Tak, nampak. kat rumah mana tanda je, kat rumah mana. Jadi tahu kat rumah tu. Tanda. Enemies Kita ahead! dekat map tak nampak ada tembak-tembak. Dah. Abang dah tanda. Dia dekat tingkap lah. Dekat atas bumbung atas sekali pun Atas ada. tu yang aku tanda. Semua kat atas tu. Baling je pun banyak mana. Mark the location. Mantap. Ayah. Oh, dia dah lari belah sana ya. Hati-hati mate, aku balik bom. Ui, Apa balik ke bawah? Let's go bang, masuk dalam. Bang, kom. Abang on the way. Dah settle lah. Lagi, belum. Dah habis. Helmet, bagi helmet. Lapar bacin. Alah lagi. Tahu tak tahu. Depan. Ui, kiri kanan ada kan? Ada belah kanan. Batu belah kanan. Kiri kanan, tahu. Tembak. Abang ambil saya. Mantap. Mana? Double chicken. 5 kill. Kenapa dia yang ni? Abang Kimi apa? Kenapa dia MVP? Ibu pun ni. Abang Kimi. Apa tu rasanya damage Pajali lebih tinggi. Damage lah. Ada kan? Syami ke ni? Oh, first lah. Samia. Syamia. Minam. Macam tu lah lagu. Aduh. Ada orang ke? Macam minap lagi ada. Jangan fikir tak ada. Bagi aku kill lah. Ui, Oh, bagi yang kill. mana? Dia nak rifle kill dia. Jangan salah. Ya, aku pakai QBU. Dah full lah. Mana boleh full? Ya, Mek. Ayang. Alah, bagilah. Orang. Oi. Watch out! Pergi dia cepat. Perus si gila. Sakit siut. Tembak. Perus shoot dia seorang lah tu. Itulah pasal. Perus shoot. Sakit gila. Kenapa lah main jauh-jauh? Ada lagi hacker macam ni. Asya. Hacker ke tu? Aku helmet dia helmet lah. Amor dia bertiga dia attack mati gitu.
Dia guna Uzi yang sakit cok. Fall back to safe zone. Kenapa? Tak So, let's boleh go. nak tembak. Fall back to Dah safe sini yang zone. dapat. Kiwek pun. Jom. Ui, depan. Let's go boy. Watch out. Pergi. Ah, tu. Aku Tu, nampak. ada orangnya tu. Aku nampak orang dia. Berding. Let's go. Kat luar, belakang. Punya aku tembak banyak tak dapat. Weh, ni ngempot ni. Ui, sakit. Banyak peluru aku keluarkan untuk dia seorang je. Peluru, Balik. apa? Supply dia kita ambil. Yeay. MK, aku nak MK. Gila lah. Nak MK. Mana supply dia? Mesti gila dia kata. Tamak. Awak babi. Tak tahu Kim. Kita dah ambil. Kimi nak? Ada apa lagi? Awak M je. Hati-hati. Tak nak Abang ambil Ambil. Bunyi ni. Mati kau. Kat mana? Mantap bang. Dekat Oh situ. Ngepron bar Naju. Lepas tu dia nak lari. Ada lagi satu yang dekat Paradise. Paradise dah nak sampai sini. Jom masuk circle lu. Ketua bayi tu. Ketua bayi dah sampai. Ketua baya. Itu apa? Ketua bayi. Belakang ada orang. Get the airdrop. Tanda. Ya. Enemies ahead. Belah situ lah. Alamak, tak boleh ambil lagi ke? Jom. Naik kereta lepas. Selamat sikit naik kereta lepas. Selamat. Ui, sakit Bab. ni. Dia pun dia jauh kot. Oh, dia dah berenang Ya, ada lagi. Ketua bayi kita datang. berenang. Bukan dia tengah benang. Dia kat tepi batu. Oh. Dia lompat. Aduh. Dengar bunyi je kan? Alamak. Termasuk. Tembak lah. Dah tak boleh. Dia termasuk. Oh. Masuk air. Masuk air. Tu Alamak, abang dah ayam nampak. pun termasuk juga. Siut lah. Tanda. Pulang habis. Ni, Mana orang ni nampak tak orang? Weh, depan ni juga ada. Sakit Apa ni banyak gila cepat ni. Berapa ramai yang kena ambush ni. Apa dia bergaduh lah rupanya. Yang. Mana? Ni belakang ni. Dengan kita jadi mangsa. Bergaduh. Abang tak perasan. Dekat mana? Dekat pulau kita ni juga ke? Tak tahu. Abang Jeli? Parjeli. Depan tu. Bukan kat pulau kita lah. Batu. Seberang tu lah. Seberang tu Enemy je. spotted. For real this time. Tolong. Jangan duduk situ sebab dia nampak. Abang bab. Oh, syak. Loh. Kanan kau.